Assalamualaikum dan selamat pagi saudara dan saudari yang dihormati sekalian. Pada pagi ini saya akan memperkatakan tentang kebenaran pada orang-orang dari berbagai jenis manusia. Ya. Apakah yang kita boleh menilai seseorang itu benar? Mungkin kerana itu dianggap benar pada orang-orang tertentu, tetapi tidak benar pada pandangan orang lain. Dan ini adalah berlaku dalam masyarakat kita. Perkara biasa sebenarnya perkara ini, sebab apa yang dianggap benar pada orang-orang tertentu tidak juga dianggap benar pada orang-orang lain pula. Dan untuk nak mengukurkan seorang itu benar atau tidak benar pada pandangannya, pendiriannya, dan perbuatannya, bagaimanakah kita boleh menilai untuk mengetahui perkara itu? Ya, ini adalah penting sekali, dan saya akan merujuk kepada satu kata-kata yang menjadi semacam pepatah di kalangan orang Arab dan orang Islam juga selalu menyebutnya, iaitu kata yang dikeluarkan oleh ataupun dinisbah kepada Ali bin Abi Thalib, iaitu khalifah keempat dalam Islam. Dia berkata, La tanzur ila man qal wa anzur ila ma qal. Jangan melihat orang yang berkata, tetapi lihat kepada apa yang dikatakan. Maksudnya kita tidak menilai seseorang itu dengan melihat orang itu yang berkata, mana melihat pada diri orang itu, baik, buruk, jahat ataupun macam mana pun, mana kita jangan lihat pada dirinya, tapi kita melihat kepada apa yang dikatakan, apa yang diungkapkan. Mana ungkapan itu, kata-kata yang keluar daripada mulut seseorang itu adalah yang perlu kita nilai, bukan pada pribadi orang yang berkata. Ya, ungkapan ini ataupun kata-kata Ali bin Abi Thalib ini dalam konteks-konteks tertentu mungkin betul, tapi bukan kita boleh menjadi neraca untuk mengambil pandangan ataupun pendirian serta dengan juga perbuatan seseorang, kerana apa yang dikatakan oleh Ali bin Abi Thalib ini boleh dianggap sebagai mana dari satu sudut itu betul, tapi dari banyak sudut yang lain tidak betul. Sebab mau tidak mau kita pasti kenal juga orang yang berkata. Ya, dalam konteks-konteks tertentu kita berjumpa dengan pengemis pun, kalau pengemis itu ungkap kata-kata yang baik, kita boleh terima. Tetapi dalam konteks-konteks tertentu, kita juga perlu mengetahui orang yang berkata, yang memberi pandangan, yang memberi pendapat, yang memberi pendirian, serta perbuatannya sendiri. Kita pasti tahu siapa dia. Kalau kita tidak tahu, kita akan mungkin tertipu. Khususnya sekarang ini kita lihat, kalau kita lihat di kalangan golongan agama, di golongan politik, orang politik, orang agama sekarang ini bukan seperti dengan orang agama pada masa lalu mungkin, dan bukan juga seperti dengan orang politik zaman dulu kan. Kita akan lihat bahawa mereka cakap lain, pendirian mereka lain, perbuatan mereka lain, tapi di belakangnya ada perkara lain lagi. Ya, ini kita harus sedar. Dengan itu, bagi saya, walaupun Ali berkata,
La tanzur ila man qal. Jangan kita melihat kepada orang yang berkata itu siapa. Wa unzur ila ma qal. Tapi lihatlah kepada apa yang dikata. Itu benar. Tetapi bukan dalam semua konteks. Khususnya kita pada hari ini. Kita pasti mengetahui siapa orang itu. Kalau kita lihat bahasa orang itu tidak jujur, tidak ikhlas dalam mengeluarkan pandangan, dalam pendiriannya tertentu, kita lihat dalam politik sekarang ini dan dalam di mana-mana saja, dan kita juga lihat perbuatannya, nampak warak, nampak bagus, tapi ada benda lain di belakang. Ya, jadi kita jangan melihat dari situ lagi, tak boleh. Tapi kita kena tahu pandangan dia itu betul atau tidak betul, kena tengok pribadinya. Pendiriannya betul-betul kena tengok pribadinya juga, kaji pribadinya juga. Perbuatannya betul depan kita, kita kena gali, kaji pribadinya juga. Supaya tidak tertipu. Sebab Anda sudah melihat sekarang ini betapa ramai orang politik dan orang agama yang pendiriannya hebat, itu pandangannya hebat, perbuatan pun yang nampak kita nampak ya hebat, tapi sebenarnya adalah orang yang tidak hebat, gurung ustaz yang kita duk puja-puja tapi terlibat dalam macam-macam kes, termasuk soal seks. Seorang tokoh masalah nampak hebat sangat dalam politik, dalam agama, nampak warak, tapi adalah kaki seks, kaki lewat masalah. Ini adalah dengan itu kita kena faham, kena lihat juga pribadi. Seorang ustaz masalah terkenal dengan murah hati itu ini, tapi terlibat dalam gangguan seks. Ini susah. Pemimpin yang nampak begitu baik dengan masyarakat, tetapi rasuah paling kuat. Jadi di sini kita tidak boleh saja melihat kepada kata-kata mereka, kepada pendirian mereka, kepada perbuatan mereka, tapi kena kaji juga latar belakang pendidikan, cara hidup mereka juga, supaya kita tidak tertipu. Sebab biasanya adalah menjadi biasa bahasa kita tidak mungkin berjumpa dengan manusia yang bebas. Ini adalah satu perkara penting. Saya sendiri, saya faham perkara ini, kerana saya telah lama terlibat membantu orang politik, membantu orang agama. Kita tahu. Kadang-kadang kita jujur, tidak nak apapun, tapi mereka ada kepentingan di belakang, mengguna kita untuk macam-macam kepentingan. Dengan itu, kena berjaga-jaga untuk nak jadi orang bebas. Jadi bebas artinya seorang itu berbuat sesuatu perkara bukan nak kepada kepentingan, bukan nak jawatan, bukan nak kedudukan. Kalau kita boleh berjumpa dengan orang macam tu, alhamdulillah. Tapi di mana kita akan dapat? Tak jumpa. Tak jumpa. Kita tengok orang yang pandai bercakap, pandai memberi ceramah, gitu-gitu. Ada macam-macam kepentingan dan buat segala perkara yang tidak mungkin dibuat oleh orang biasa. Nafi pula tu pun, walau sudah sampai ke tangan polis, sudah sampai ke tangan mahkamah, telah masuk penjara pun, masih nafikan pakai itu lagi. Ya, dengan itu, kena menilai sendiri. Berusaha mencari orang yang mana berkecuali, yang bebas daripada segala kepentingan, nak kedudukan, nak pangkat, macam-macam. Kalau anda boleh mencari orang macam itu, tapi saya nak bagi tahulah bukan mudah untuk nak mendapat itu. Kalau kita lihat seorang agamawan, ya, kita lihat hari ini pandangan begitu, esok pandangan macam tu, dan kita kaji tengok apa dia nak, apa yang nak. Dia pasti ada benda-benda yang dia nak. Hari ini nampak dia cakap baguslah, bijaksana sangat dengan kata-katanya.
Tetapi pada waktu sama, minggu depan, bulan depan dia berubah lagi. Yang hijau jadi kuning, yang kuning jadi biru. Jadi begitu. Jadi ini adalah satu perkara yang susah sebab mereka satu pertama nak jawatan, dan nak kedudukan. Bukanlah boleh menilai seseorang itu dengan apa yang diungkap, yang dikata, dengan apa yang dibayangkan dalam pandangan-pandangan pendapat yang dibagi kepada masyarakat, dengan juga pendirian-pendirian tertentu yang diambil oleh orang itu. Malah amalan atau perbuatan harian pun kita tidak boleh melihatnya di situ saja, tapi pasti dibantu juga dengan kita mengetahui siapa dia mereka, dan apakah kecenderungannya, segala-galanya. Barulah kita tidak tertipu dengan orang-orang semacam itu. Okey, terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi esok. Sekian, wassalam.